Okay guys, jadi ni adalah CDICDT PNPAFI. Ni order daripada Tuan Ahmad Sani 0781, nombor akhir telefon owner sebagai rujukan, okay. CDI ni memang no cut off lah, okay. Jadi memang akan tambah kelajuan, okay. Siapa yang dah up spec, kalau spec 5.6 dah akan hasilkan power spec 5.6, okay. Dia tak ada spec 5.6, power keluar standard tak ada. Dia akan power maksimum 5.6, okay. Jadi untuk ni capacity standby, capacity balut. Lepas tu belakang ni capacity letak bubble wrap, okay. Untuk daripada vibrate lah, okay. Jadi elak daripada vibrate. Dalam ni ada komponen elektronik lah. Jadi kalau bergegar-gegar takut lita dia pecah ke, okay. Ataupun patah ke, okay. Dia risau dia punya putus ke dalam-dalam dia punya lita, okay. Jadi boleh lapik yang tebal sikit. Jadi ni okey lah. Kalau vibrate kan dia ada penahan span lah, umpama macam span lah, okay. Bubble wrap, okay. Jadi boleh balut lah, okay. Boleh balut. Jadi siapa yang pakai CDI siap mapping ke apa semua, boleh standby, okay. Mana power dah ada lah, boleh PNP tu. Berlaku apa-apa boleh standby tu, okay. Standby tu CDI-CDT, okay. Contoh spec 5.6 pakai CDI Cozy siap mapping. Kalau berlaku apa-apa dekat CDI Cozy tu, jadi boleh pakai CDI-CDT. Memang support, okay. Memang support daripada blok standard 53, 54, 55 sampai blok 79 pun support lagi, okay. Jadi memang padu api memang kuat, memang terbaik lah, okay. Jadi jika sahabat berminat untuk order, ready stock. Sahabat boleh tekan bakul kuning, beg kuning di bawah, okay, untuk order, okay. Ready stock. Terima kasih support.